Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala wal mursalin wa ala alihi ajma'in. Rabbi sadri wa amri 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah kita berjumpa lagi di siri yang kedua siri kuliah saya dalam topik Uh, Subjek Law, Ethics and Professional Care. Di dalam uh, topik yang terakhir iaitu Professional Care on Transcultural Sensitivities and Population Diversity. Okey, kepada yang belum sampai, yeah. uh, selamat datang, selamat petang. Waalaikumsalam kepada semua. Ya, yeah, saya sebenarnya baru selesai saja kuliah dengan pelatih-pelatih PPKP bagi tajuk yang sebelum ini. So kita break lebih kurang lima minit. Kita kita masuk balik ke dalam satu suasana yang berlainan. So setting pada hari ini mengikut mood kelabu. Eh? So agak grey. Hmm? So apa mak maksudnya grey di sini? Maksud bilanya mood dalam keadaan grey bermakna kita uh, perlulah uh, apa ni uh, satu penyesuaian eh warna grey ini sebenarnya adalah melambangkan satu yang sedikit uh, apa ni uh, agak mendatar kan eh. dia bukan bersifat uh, terang bukan bersifat uh, agresif berani eh dia agak lebih pada uh, defensif ya yeah. waalaikumsalam diucapkan kepada Moiz eh, Moizuddin So uh, kita masih lagi menunggu rakan-rakan uh, So baru 9 orang yang baru kembali Selepas uh, saya berikan break Selama 5 minit tadi So kita harapkan jangan ambil masa yang lama Untuk break Kerana kita perlu teruskan kuliah kita pada petang ini Okay Angka semakin meningkat 12 orang Okay tanya. Bagaimana dengan suara saya? Jelas ke? Saya menggunakan setting suara yang berlainan sedikit Okay Uh, saya perlu bermain sedikit uh, apa ni sound system Okay. Okay. <tune> okay. okay Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yes. Uwais eh Muhammad Owais Qarni. Yes, nice background. Thank you. Thank you. That's love. kata nice background eh. Suasana yang biasa saja eh. Okey, uh, mata-mata memandang. Ada 18 mata memandang. Kita masih lagi menunggu uh, ketibaan rakan-rakan lain. Okey. I know Izati cakap sound. Nah, uh, good sound sir. Yes, thank you. Thank you. So uh, 18 orang share lagi, share lagi, share lagi dengan kawan-kawan minta mereka semua kembali ha? Eh? Kembali semula ke link yang selain, yang seterusnya Bukan link tadi tapi link seterusnya yang saya berkongsi di telegram anda semua okay, Ini adalah kuliah terakhir anda bersama saya tajuk yang terakhir kuliah terakhir dan selepas ini mungkin anda boleh beri fokus yang lebih kepada assignment tugasan sama so ada tugasan kumpulan ataupun tugasan individu yang anda perlu hantar sebelum tamatnya Uh, apa ni semester ini eh? dan saya dalam dalam uh, proses menanda anda punya assignment individu dan anda punya assignment uh, proposal project bagi CCPS dan saya kena siapkan dalam minggu ini untuk saya submit kepada SUP untuk proses uh, apa ni peperiksaan untuk bagi kelulusan grading dan sebagainya so bagi uh, saya sangat saya, saya memerlukan sedikit masa lah untuk go through all your assignments. Okay, so 20 orang, kita masih lagi menunggu lagi 10 orang at least before I start to deliver this lecture. Uh, jangan bimbang, kuliah ini juga adalah satu kuliah yang sangat ringkas, straightforward dan anda boleh dapatkannya di eBest. Eh, downloadnya di eBest. Anda juga bolehlah mengisi attendance anda di eBest. best uh, log in menggunakan apa ni, menggunakan username anda masukkan password yang betul dan pergi ke subjek GCLE 2042 dan sign in for your attendance for today. So kita akan teruskan Okey, 20 orang sahaja eh. Oh ini adalah satu sejarah 20 orang sahaja. Mana lagi pergi yang lain eh. Muhammad Zamri tolong bantu saya dapatkan another 20 more student PPKP SEM 2 make sure all Ya, yeah, make sure All of them will join us immediately. Okay. So sambil-sambil itu kita membuat, uh, menunggu rakan-rakan yang lain. Mungkin kita boleh, uh, apa ni, berkongsi apakah yang berlaku di asrama. Dan saya difahamkan anda juga. Anda dah berada di asrama ataupun masih lagi berada di rumah? Ya, boleh bagi feedback. Anda masih berada di asrama. Anda telah sampai di asrama ataupun masih lagi berada di rumah? Please, give me the feedback. Asrama? Atau di rumah? Ya, yeah, please. Anda pada di asrama atau di rumah? I need uh, respond from all of you. Masih di rumah? Okay, masih di rumah. Yes, yes, yes. Thank you, thank you. Muhammad Zuhaili masih di rumah. Nur Jazirah masih di rumah. Muhammad Zamri masih di rumah. Lan juga masih di rumah. Tan juga di rumah. Okey, bermakna anda masih lagi stay home, stay safe. Stay connected. Eh? So, bagaimanapun saya harap anda semua jika nak, apa yang berlaku di Asama, kita sebenarnya telah menerima pelatih-pelatih secara berperingkat. Ada senior-senior PPKP telah sampai. Eh? Untuk pelatih Sabah dan Sarawak, eh? mereka, akan diletakkan di satu blok khas kita panggil blok pengasingan ya blok pengasingan kerana kita apa ni berdasarkan penilaian risiko kita apa bagi langkah berjaga-jaga kita akan meletakkan anda semua dalam 10 hari kita akan letak dalam blok pengasingan terlebih dahulu kerana kita tahu perjalanan daripada Sabah dan Sarawak naik kapal terbang turun ke LIA, KLIA 2 dan terus ke sini akan sedikit berbeza berbanding dengan pelatih-pelatih lain dari Semenanjung yang menggunakan kenderaan ibu bapa ada yang menggunakan kenderaan sendiri so untuk pelatih-pelatih di Semenanjung mereka akan diletakkan di blok ya, ya selain pada blok pengasingan lah Okey. So, ah uh, walaupun pun saya juga dapat dipahamkan jika anda berada di semenanjung, juga jika menggunakan perkhidmatan apa ni, uh, menggunakan laluan udara, anda juga uh, akan diletakkan di blok pengasingan eh Dan ni kita tahu uh, di airport kita tahu kontak macam mana kan. So sebagai langkah berjaga-jaga, uh, jangan rasa terasing, jangan rasa macam uh, kenapa begini. So jangan bimbang di blok pengasingan saya difahamkan akan ada volunteer yang membeli makanan untuk anda kan eh? di blok pengasingan kita tak bagi keluarlah dalam masa 10 hari okey yang lain-lain akan dapat menjalani kehidupan seperti biasa namun begitu ya yeah, ada yang dah sampai dan saya dah tanya temu dual mereka mereka kata bagus uh, tilam baru oh mereka anda semua dapat tilam baru dalam plastik lagi eh so tilam baru mungkin katil baru dan sebagainya so saya pun tak uh, saya kata itulah jangan rosakkan tilam pula lah itulah so anda semua ya ha, kata katanya Mucik Muhammad Jazimi satu bulan dua satu satu bulan dua satu dan dua hari bulan baru balik asrama Okay bermakna bulan lampak lah barang di store saya so, bagi berlatih Sabah dan Sarawak oh berlatih uh, barang di store saya dipahamkan lepas awak pengasingan kot uh, baru diberi ambil saya itu proses itu akan dikendalikan sebenarnya oleh penyelia asrama eh so saya tidak uh, tidak punya maklumat tentang itu. Okey, kita masih ada menunggu kawan yang lain. Mana lagi? Masih lagi angka mencecah 21 orang. Eh, kenapa ni? Tadi ada ke 40, sekarang dah tinggal 21. Mana lagi yang ada 21? Takkan uh, sudah uh, sudah keluar ingat sudah tamat. Mungkin. Okey. So saya minta maaf kita tak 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 boleh tunggu lagi kerana kita ter, saya ada masalah saya ada urusan lain di pejabat selepas ini saya akan teruskan untuk kuliah pada petang ini yes ini adalah uh, slide kuliah pada petang ini anda semua boleh downloadnya di Ibas e dan sila baca dan juga ada referen referen yang saya sertakan sekali sebagai bahan bacaan tambahan okey tajuk yang kita akan melihat seterusnya ialah professional care on cultural crunch sensitivity and population diversity okey next dalam kuliah pada petang ini dia ada tiga saja learning outcome yang mudah yang saya rasa sangat superficial kita tak ada pergi rasa terasa detail kita just melihat secara describe saja identify and discuss eh yeah look at the learning outcome there so based on learning outcome we will we will know how deep how detailed that we can go okay that we can discuss in this lecture okay slot okay the first one is the learning outcome for today lecture this is that we just describe the factors associated with cultural sensitivity within healthcare okay ada kita hanya just ber, ber menjelaskan ha, apakah faktor-faktor yang berkaitan dengan cultural sensitivity dalam context healthcare ini yang kedua we will discuss the influence of culture on health and On health and healthcare decisionnya, eh? apakah faktor-faktor yang mempengaruhi culture on health and healthcare decision? The last analysis identify approaches for dealing with transcultural issue in healthcare. Eh? Transcultural. So apa maksud transcultural? kita perubahan budaya dalam eh? perubahan budaya. Contohnya uh, apa ni? Contohnya daripada uh, Uh, satu tempat ke tempat yang lain. Kita bawa budaya itu daripada luar bandar. Kita pergi ke uh, apa ni? Ke bandar. Itulah maksud dia bagaimana kita nak mengatasi uh, uh, perubahan budaya ini daripada tempat-tempat yang berlainan. Okay, there are dua faktor that associated within cultural sensitivity within the hacker. Ada dua faktor yang terlibat. Yang pertama, understanding the culture. Yang kedua, cultural values and belief. Kita perlu memahami culture tersebut. Dia kata apa? Cultural sensitivity is being aware that culture differences and similarities between people exists through exists without assigning them a value, positive or negative, better or worse right or wrong. Dia kata apa? Untuk kita mengenali budaya sesuatu perbezaan uh, budaya tersebut, kita tak perlulah mengatakan bahawa Ya, yeah, itu lebih kepada kita respect that budaya. Kita katakan itu budaya ini betul, ini salah, tak ada. Eh? Ha? So, untuk kita memahami kata tersebut, kita kena ada satu sikap tidak boleh melabelkan sesuatu budaya tersebut. Kita katakan ini budaya ini tak boleh negatif, budaya ini positif, tak boleh. Untuk memahami dahulu, kita kena kena buang benda itu. Ha? Right or wrong dan sebagainya. Ya, yeah, first. Dia kata apa? Denier at this stage of cultural sensitivity people don't recognize cultural differences or experiences dan eh, dalam satu stage yang pertama stage yang untuk memahami cultural understanding ini stage denial apa ke stage denial ni penafian eh, kita kita apa ni kita tak recognize the cultural different and experiences eh, yang kedua minimization individual at this stage of cultural sensitivity are unaware that they are projecting their own cultural value they see their own value as superior they think that the the mere awareness of cultural differences is enough ha? so dia tak perasan pun yang dia buat tu sebenarnya adalah benda yang dia praktiskan dia amalkan dalam budayanya ha? so the sifat Uh, apa ni dalam culture kita kena memahami culture tersebut defense at the defense stage of cultural sensitivity people recognize some differences but see them as negative because they assume their culture is the most evolved the best one eh so ada juga satu keadaan lain a uh, culture ini kita mempertahankan culture ini eh daripada mula-mula kita just ignore eh tidak mempertahankan apa ni menghiraukan kita juga rasa minimization and then last stage kita kena ada juga stage mana kita rasa uh, apa ni mempertahankan budaya yang kita amalkan. Okay. Ini semua ini adalah bagaimana cultural sensitivity, stage-stage cultural sensitivity dalam setiap individu. Okay, next. How the the cultural sensitivity influence in healthcare decision? Okay, culture and the healthcare system health is a cultural concept because culture frames and shapes how we perceive the world and our experiences along with others determinants of health and disease culture have to define how patient and healthcare providers have you had an illness okey contohnya dalam bidang kesihatan eh. so, so budaya itu membantu the healthcare membantu kita dalam uh, mem, menjelaskan uh, apa ni kesihatan kita eh. so dalam macam mana nak cakap eh uh, how how patient and healthcare providers view health and illness. Eh, bagaimana kita melihat sebab budaya berlainan. Eh, sebab budaya yang berlainan, uh, gaya hidup yang berlainan, amalan, belief of berlainan so kita akan melihat sesuatu yang berlaku itu kesihatan. Dari sudut kesihatan, dari sudut pandang yang berlainan. So kita kena memahami eh Inilah cabaran kita yang kita harus uh, apa ni faham. Nika kita berhadapan dengan kita punya klien. Tentunya klien datang kepada kita. Mereka mempunyai budaya kefahaman belief yang berbeza. So apa perlu yang kita buat? Kita kena memahami dahulu. Ha? Kita kena respect dia punya budaya. Dan kita kena uh, apa ni uh, tidak boleh katakan itu betul ataupun salah. Next, dia kata apa? What patient and healthcare providers believe about the cause and disease? Okay. Cause and disease bukan sekadar kita nak menentukan tahap kesehat ataupun tak sihat. Dia kata aku ni tak sihat. Sedangkan benda tu ya, yeah, berbeza ampun daya itu mengkelaskan sihat atau tidak sihat itu dalam kelas yang berbeza. Okay, yang kedua dia kata apa tadi? Uh, the Believe about the cause and disease. Ha, disebabkan kita tahu aa, bila kita makan ini penyakit ni, kanser ni, kita akan kena kanser. So, berbeza budaya, belief dia kata, bukan sebab ni sebab kena kanser. Kecil manis bukan disebabkan minum gula dan sebagainya. Ha, so, benda-benda ni semua adalah cabaran untuk kita dalam healthcare care system. So, bagaimana kita nak handle? Ha, dia kata, oh saya kena darah tinggi. Dia pun tak setuju. Ini bukan darah tinggi. Ini bukan darah itu sebab budaya dia berbeza. Dia kata cause and disease. Jadi juga berlaku perbezaan dan cabaran yang perlu kita hadapi dalam healthcare ini. Which disease or condition are stigmatized and why? In many culture, depression is common stigma and seeing a psychiatrist means a person is crazy. dalam konteks psikologi untuk orang kata bila kita menghadapi uh, simptom-simptom psikiatri yang kita mengalami apa ni kemurungan contohnya bila kita terus kita kata okey anda perlu rujuk pada pakar psikiatri bila kita cakap psikiatri oh ini adalah orang yang akan jadi gila sebenarnya uh, Itulah uh, apa ni, ni terus uh, di budaya kita kata bisakatrik ni oh, gila saja tak. Itu sebenarnya uh, stigma stigma ini yang perlu kita hadapi eh cabaran eh dalam kita punya healthcare system. Okey. So bukan saya ada nak mengkelaskan sakit, bukan nak kelaskan cause and disease. Ada juga bila kita berhadapan dengan satu keadaan contohnya dia kata uh, psychiatrist itu terus sebut psychiatrist orang kata terus gila. Ah, huh? So inilah cabaran-cabaran how the cultural and health care in the system. Acceptance of diagnosis including who should be told when and how. Huh? So kita jika ada sesuatu penemuan, penemuan diagnosis. So bagaimana kita nak menerangkan tentang diagnosis tersebut eh, contohnya kita mendapati ada sesuatu uh, ketidaknormalan so bila kita nak explain bolehkan hmm, sedikit cabaran eh kerana tak semua boleh menerima secara uh, secara apa ni secara jelas uh, apa yang kita nak sampaikan ya eh. itulah cabaran sebenarnya cultural yang mempengaruhi dalam sistem Uh, kesihatan kita. Okey, saya harap anda jelas, anda fahamlah apa yang saya sampaikan tadi. Dan uh, perkara ini, saya ulang sekali lagi, dia boleh berbeza tentang tahap kesakitan, tahap kesihatan. Yang kedua, uh, cause and disease. Yang ketiga, sebab stigmatize. Ah, uh, stigma, stigma masyarakat eh uh, bila sebut tentang uh, apa ni? factory uh, pendidikan apa ni sex sex education so dia agak stigma aids dia kata, oh eh, tak boleh lah ni. So, jarum percuma contoh bila kita nak bagi jarum percuma, bagi kondom percuma kita kata eh tak boleh. Dia agak dia agak macam oh stigma benda semua ini akan mempengaruhi dalam kita punya healthcare care system. Dan juga bila kita ada diagnosis kan eh, bila kita ada penemuan-penemuan yang abnormal. So kita nak explain tapi nak tahap penerimaan itu berbeza berdasarkan cultural masing-masing. Okey so approaches for dealing with transcultural issue in healthcare bagaimana kita nak uh, mengatasi menguruskan bila kita berhadapan dengan perbezaan cultural ini so yang pertama dia kata culture competence so kita kena ada satu uh, apa ni competence dalam kita kena uh, mempunyai kefahaman yang kuat, mempunyai kefahaman yang jelas tentang budaya masing-masing. Nah, so kita kena ada kefahaman. So kita kena belajar. Bila kita contohnya bagaimana nak belajar bila kita hidup bermasyarakat sebentar kita bincangkan tadi kita akan melihat oh begini rupanya dia orang punya gaya hidup. Oh kefahaman mereka begini. Oh dia punya pen pendekatan begini. Dia punya klasifikasi dia begini. So dari situlah barulah kita akan tahu how apa ni kita boleh menguasai competence kita. Itulah maksudnya uh, we should culture competence. Eh, kita mesti mempunyai level yang uh, baik dalam um, alert tentang budaya ini. Dia kata the three ethno relative stages of intercultural sensitivity are acceptance, Adaptation and integration. Dia mencadangkan tiga uh, stage dalam memahami budaya. Acceptance, at this stage, cultural sensitivity people are able to shift perspective to understand that the same ordinary behavior can have different meaning in different culture. Agree? Oh, sure. Okay. Next, they are able to identify how experiences are influenced by one culture. So, kita kena tahu eh? kita kena tahu How influence. Uh, I mean uh, how influence is uh, the culture by one culture. Satu budaya ke satu budaya bagaimana mempengaruhi. Uh? So kita kena ada accept Kita kena menerima. Biar dahulu kita kena menerima bahawa kefahaman dia begini. So kita tak boleh terus kata oh taklah, salah salah. Kita kena ada level-level yang pertama acceptance. Lepas acceptance dia kata apa? Uh, Adaptation. Individual who are at this stage is cultural sensitivity become more competent in their ability to communicate with other culture. So, bila kita dah memahami, accept them, kita dah menerima, so kita adaptation. Kita mengamalkan adaptasi. Kita ber menggunakan knowledge yang kita ada, kita sesuaikan eh. Kita tak perlu jump terus kepada no, decision no. Kita melihat dan kita menerima eh, communicate. Jadi kata apa? More competent in their ability to communicate with other culture. Okay, last kali integration. People who are this stage of cultural sensitivity are able to shift easily from one culture frame to reference to another. They develop empathy for other cultures. Okay, for integration is very uh, good stage bila kita dah fahami kita dah adaptasi dan kita boleh untuk uh, stage yang ketiga ini stage integrasi anda dah dah berpengalaman anda sudah mempunyai apa ni competence culture competent dan luas, bertugas contohnya berapa tahun di Sabah Sarawak so bila ada patient datang anda dah boleh shift easily oh dah tahu dah pengalaman dah so tak boleh macam ni how to uh, treat you like this okay this way this way this way tak boleh nak macam ni macam ni so kita dah ada dah uh, macam uh, garis panduan itulah maksud dia you are culture competence so culturally sensitive is very good is very important in health care issue so just i think that's all only for this lecture. Uh, lectures And this is the references very easy very straightforward wow oh very fast just six slides only and then we able to finish the lecture for today poof alhamdulillah i finish uh, the deliver lecture for the, the this semester right now maybe 5 10 minutes we open for discussion okay we just uh, kita dah bersiaran hampir 23 minit untuk kuliah ini kuliah yang sangat uh, singkat terima kasih alfateb terbaik yes Ta what apa yang terbaik eh? kena-kena uh, cultural competent lah. Uh, mungkin kaca awak sentiasa memuji-memuji, memuji, saya, kena memahami. Ya. Okay. Ada soalan ke semua? Please, I need respond. Make more time. <tik> <tik> Mak sungguh saya ni macam tu okay. Eh. Akhir Amli kata. Okay, good evening Akhir Amli. Welcome back. Sudah lama tak jumpa Hakim eh dekat channel saya. Akhirnya Hakim sudah keluar hari ini kata macam tu okay Eh. Terwokil. Uh, tak wakil pun tak wakil lah, jangan jangan tu apa tu kadi ya, tu tak wakil boleh. Okay, very good explanation. Thank you, fakirah Thank you. Okay lah bagi lagu satu. Okay, katanya bapak Zamri berikan thumb up. Okay, thumb up kepada saya. Satu thumb up. Thank you, thumb up. Thank you, thank you. Okay, next. So far so good. Thank you. So far so good. Give a clap. Ya, yeah, saya suka bermain dengan efek-efek yang ada ini. Okay, semangat nak menarik interaktif. Memancing soalan-soalan daripada anda. Harapnya berjaya lah memancing. Yes. Azmi, thank you. Thank you. Ini paper nak bagi tadi. So, kena pakai macam ni lah. So, stay safe, stay, stay connected. So, just pakai sampai petang. Okay. Faham sah tak ada soalan. Memang izat sentiasa soalan. benda yang sama. Yes. Okey, jika tak ada soalan kita rasa saya rasa saya akan menamatkan lagi sesi kuliah kita pada petang ini. Terima kasih ke atas perhatian kepada anda semua. And saya harap sekali lagi kepada ya ada soalan akhirnya. So, perbezaannya final exam dalam BI ke sir? Saja tanya sir. Oh, dalam final exam boleh dijawab dalam bahasa Melayu dan soalan pun dalam bahasa Melayu tapi dalam kurikulum saja dalam bahasa Inggeris dan saya that's why lah saya kena menggunakan bahasa Inggeris sebab kurikulum dalam bahasa Inggeris so saya kena sesuaikan dengan kurikulum ha, saya bimbang bila saya translate akan lari makna dan mungkin sedikit tidak sampai so jangan risau Fairuz Ghazani sebab walaupun dalam bahasa Inggeris saya menyampaikan kuliah saya dalam bahasa Melayu ya terima kasih Ya, yeah, ada satu lagi soalan pada Boniface Ambrose. Penerangan sejelas semudah difahami. Hopefully mudah difahami dan diingat dan diterjemahkan dalam kertas soalan nanti. Ya, yeah, thank you Boniface. Yes, yeah, so far so good katanya Muhammad Zuhaili. Thank you, thank you, thank you. Terima kasih. Okay, next nice. boleh <laughs> join baik. Ya <laughs> ya yeah, yeah. Zamri ya yeah. kita belikan kita belikan soalan kita belikan soalan so attendance tak buka lagi saya kata yang kat situ pukul 5 okay. 5 Siap 4 ke? Okey kejap kejap so, saya kena betulkan dulu. Oh okay, kita lepas pandai tu. Thank you for your reminder. No Jazira ha. Huh? No Jazira kata tutorial professional kau cakap. 5 bulan 4. Ah ha, letak jelah. So 5 bulan 4 jelah awak isi eh No Jazira 5 bulan 4 sajalah awak isi. Ya. Yeah. Lima bulan empat sahaja. Jangan risau, jangan risau. Ha? Isi yang ada je. Yang buka tu isi. Yang tak buka jangan risau eh. Buka nanti ni pula. Okay. Tan kata terbaik. Thank you Tan. Thank you. Thank you for your support. Thank you. Okey, saya rasa jika tidak ada lagi soalan daripada anda semua, saya rasa kita perlu tamatkan lagi, tamatkan dulu sesi kuliah pada petang ini. So, kepada anda semua yang masih lagi belum mengisi uh, attendance, saya ingatkan sekali lagi sila isi sebelum masa ditutup. Eh, sebelum masa ditutup. Yang sudah isi, thank you very much. Thanks for your support. Thanks for your time kerana hadir pada kuliah pada petang ini. So, uh, jumpa lagi di siri video akan datang ataupun semester akan datang. Dan siri ini adalah kuliah terakhir anda bersama saya. Okay, so jangan lupa yang masih lagi belum subscribe. Yang masih belum subscribe, saya jemput untuk subscribe dulu channel YouTube saya ini. Kerana saya akan meningkatnya bilangan subscriber akan meningkatkan lagi motivasi saya untuk menghasilkan video-video yang berbentuk tutorial dan pendidikan. tips tips yang akan saya kongsikan untuk anda. So kepada anda yang masih lagi belum menonton konten-konten yang saya sediakan, anda bolehlah meluangkan masa konten-konten saya hidangkan dalam channel saya berbentuk education. Ah, so lagu sambut puasa Ada juga lagu sambut puasa Tak ada lagu sambut puasa Pada muat Islam khususnya Sama menyambut bulan Ramadan lagi dua minggu lagi. Dua minggu lagi yang akan kita akan sambut bulan Ramadan yang masih belum ganti puasa boleh lagi ganti ya eh. sehingga bulan Ramadan tak boleh dah ganti. So, kena puasa yang lain pula. Okey so saya rasa itu saja Baik, segala uh, segala salah silap segala salah silap sepanjang pengendalian kuliah saya pada Uh, Semesta ini saya ucapkan uh, Saya ingin memohon maaf Dan saya harap anda semua dapat um, Apa ni Gain something lah Anda dapat belajar sesuatu Dan anda dan teruskan belajar uh, Lifelong learning Sampaikan kepada rakan-rakan Dan video-video ini saya akan sentiasa Letakkan dalam public Untuk anda menonton Walaupun kelas kita sudah selesai So, rasa itu saja Jumpa lagi di siri video akan datang Bye-bye Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.